pembangunan bakat perlukan pendekatan holistik. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Operasi mencari dan menyelamat SAR wanita warga India yang terjatuh dalam insiden tanah jelus di Jalan Masjid India memasuki hari kelima hari ini. Bagi mendapatkan perkembangan lanjut, kita langsung ke lokasi bersama Khairul Firdaus Khalid. Silakan Firdaus. Baik, terima kasih. Hari ini masuk hari kelima usaha mencari dan menyelamat SAR wanita warga India yang hilang dalam insiden tanah jelus pada Jumaat lepas. Saya berada di lokasi bersama mangsa dilaporkan terjatuh bersama-sama dengan rakan media lain bagi mendapatkan perincian terkini insiden terbabit. Apa yang dapat saya kongsikan adalah operasi pencarian sebelum ini dipergiat dengan penggunaan kaedah jetting. Messenger atau jet pembetung kuasa tinggi digunakan bagi memecah sisa batuan yang dikesan pada kedudukan 4 meter selepas lurang di lokasi insiden di hadapan Wisma Yakin. Operasi dilakukan bagi membolehkan pasukan penyelamat mengesan jika terdapat sebarang objek asing termasuk mangsa yang tersangkut pada sisa batuan tersebut. Indah Water Consortium turut melaksanakan teknik flushing di semua lurang di sekitar lokasi kejadian selain pemantauan di loji kumbahan pantai dalam, namun tiada sebarang petunjuk positif. Hari ini ground penetrating radar dari Jabatan Nuklear Malaysia digunakan dalam usaha mengusan mangsa menerusi refleks gelombang. Walau tiada sebarang petunjuk terbaru berhubung penemuan mangsa, apa yang dapat saya kongsikan, aktiviti perniagaan kembali rancak walau terdapat beberapa premis perniagaan masih lagi ditutup. Berikutan usaha SAR masih belum mendapat perkembangan positif. Marilah sama-sama kita doakan agar pencarian dan operasi cari laman ini berjaya. Saya kira setakat ini sahaja perincian terkini yang dapat saya kongsikan langsung dari Masjid India. Kita kembali ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih Firdaus. Dan seterusnya, untuk perkembangan semasa di loji kumbahan Indah Water Consortium IWK Pantai Dalam, kita akan bersama wartawan Alif Ashraf Kamanur. Silakan Alif. Ya, baik, situasi semasa operasi cari laman seorang wanita warga India yang hilang akibat terjatuh dalam tanah jelus di Masjid India. Proses pencarian di loji kumbahan IWK Pantai Dalam giat dilakukan sejak awal pagi tadi oleh pasukan SAR. Ia terdiri daripada kakitangan IWK dan JBPM yang masih berjalan dengan kelihatan mereka sedang memeriksa inlet atau salur masuk air kumbahan daripada 6 laluan lurang kumbahan bermula dari lokasi kejadian di Jalan Masjid India. Kita sedia maklum aktiviti flushing di hiliran lurang kumbahan telah dilakukan sejak semalam dan seterusnya pasukan SAR akan masuk dan mengesan jika ada sebarang petunjuk menemukan mangsa dalam salur masuk air kumbahan tersebut. Dan pagi tadi juga Ahli Parlimen Lembah Pantai merangkap Menteri Komunikasi Fahmi Fazil turut hadir pada pukul 12 tadi, meluangkan masa bersama dengan para media yang bertugas di lokasi serta membuat tinjauan di sini. Perkembangan lanjut kita akan kongsikan dari semasa ke semasa dan kita harapkan mangsa dapat ditemukan dalam masa terdekat ini. Saya rasa itu sahaja perkembangan yang dapat saya kongsikan ketika ini. Kita kembali ke Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Alif Kamanur. Baik, berita tengah hari berehat seketika kembali selepas ini. Tular kononnya terdapat gua besar di bawah bandaraya Kuala Lumpur. Dakwaan dikatakan dibuat seorang pensyarah sebuah universiti awam yang tak dapat dipastikan kewujudannya. Menerusi hantaran di media sosial, penghantar turut kaitkan perkara berkenaan dengan insiden tanah mendap. Semakan pasukan biar betul mendapati maklumat yang dikongsi tak benar.
Perkara itu turut disangkal Datuk Bandar. Beliau mengesahkan Kuala Lumpur adalah selamat, turut tak terkecuali kawasan Masjid India. Berdasarkan kepada maklumat yang saya perolehi daripada rakan-rakan yang hadir pada mesyuarat pada petang tadi, situasi sekitar Jalan Masjid India, khasnya Kuala Lumpur, amnya adalah terkawal, selamat untuk dikunjungi dan warga kota boleh meneruskan rutin harian seperti biasa. Mengaktifkan task force bersama pakar-pakar dalam bidang SAR, Polis Diraja Malaysia, Jabatan Alam, Jabatan Bomba dan Penyelamat, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia termasuk juga Jabatan Mineral dan Geoscience. Selain berita palsu itu, gambar didakwa anak perempuan Perdana Menteri bersama suami turut disebar. Hantaran dakwa menantu Perdana Menteri tersebut merupakan antara warga Palestin yang diselamatkan baru-baru ini. Penelitian mendapati maklumat terbabit tak betul. Foto itu sebenarnya gambar rakyat Malaysia dan suami yang dibawa keluar dari Gaza tahun lepas. Pasangan terbabit tiada pertalian saudara dengan Perdana Menteri. Elak sebar maklumat tak betul, tiada hadiah menanti si kaki tular, terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim berkenan mengurniakan watika pelantikan kepada 7 perwakilan Malaysia ke luar negara pada istiadat pengurniaan watika pelantikan kepada bakal ketua-ketua perwakilan ke luar negara. Istiadat berlangsung di Istana Negara. Ketua Perwakilan Malaysia ke luar negara yang baru dilantik ialah Duta Besar Malaysia ke Mesir, Datuk Muhammad Tarik Sufian, Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke Brunei, Datuk Muhammad Aini Atan, serta Duta Besar Malaysia ke Sweden, Sarimah Akbar. Turut menerima watika pelantikan ialah Duta Besar Malaysia ke Qatar, Faizal Elias Muhammad Faizal Razali, dan Duta Besar Malaysia ke Emiriah Arab Bersatu, Tengku Datuk Sirajul Zaman Tengku Muhammad Arifin. Penerima watika pelantikan lain adalah Duta Besar Malaysia ke Peru, Ahmad Irham Ikmal Hisham, dan Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke Bangladesh, Muhammad Syuhada Osman. Turut hadir pada istiadat ini, Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan. Sementara itu, Sultan Ibrahim hari ini turut dipersembahkan taklimat mengenai pelaksanaan sambutan Hari Kebangsaan 2024. Menerusi hantaran akaun Facebook Sultan Ibrahim Sultan Iskandar, taklimat berkenaan dipersembahkan Menteri Komunikasi Fahmi Fadil yang juga pengerusi jawatankuasa induk sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia HKHM 2024 kepada Baginda di Istana Negara. Hadir sama Ketua Setiausaha Kementerian Komunikasi, Datuk Muhammad Fauzi Muhammad Isa. Sambutan Hari Kebangsaan 2024 akan berlangsung di Dataran Putrajaya Sabtu ini. Sektor elektrik dan elektronik ENE digesa lakukan pendekatan holistik terhadap pembangunan bakat pekerja berkemahiran demi memastikan negara dapat mendahului pesaing. Menteri Keuangan II, Datuk Seri Amir Hamzah Azizan berkata, mengekalkan bakat yang kukuh kekal sebagai cabaran utama bukan sahaja kepada Malaysia tetapi negara lain yang terlibat dalam sektor itu. Can resolve the talent issue, we will pull ahead of the competition even further. To do this, we need a long-term view of talent development, and this includes instilling a keen interest in STEM in schools, ensuring career options are appealing so that students choose to pursue pathways towards the industry, and continuous training and reskilling that commensurates with a meaningful job progression. Beliau berkata demikian ketika berucap di sambutan Hari Kebangsaan Persatuan Industri Semiconductor Malaysia MSIA di Georgetown. Pengusaha Bumi Putra terutama perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS digesa melihat pelan transformasi ekonomi Bumi Putra 2035, Putra 35 sebagai peluang baik bagi meningkatkan daya saing dan skala perniagaan. Timbalan Ketua Setiausaha Dasar Kementerian Ekonomi, Datuk Dr. Zunika Muhammad berkata, usaha kerajaan semata-mata tidak cukup. Sebaliknya pengusaha perlu proaktif mencari jalan mencipta nilai tambah dan menebusi pasaran baru.
Datuk Dr. Zunika Mahu Putra 35 dilihat sebagai titik permulaan melonjakkan PMKS Bumi Putra sekaligus mengangkat darjat dan martabat pengusaha Bumi Putra ke peringkat global. Bandar. Dan ini memberi tekanan kepada bukan hanya kepada bila kita melihat keperluan untuk kita pastikan negara beranjak daripada apa yang kita ada sekarang untuk menuju pembangunan ekonomi menjadi negara yang berpendapatan tinggi, kita lihat bahawa kita perlu membuat perubahan-perubahan transformasi. Yang perlu kita adakan adalah untuk menghadapi bagaimana kita perlu membuat transformasi dalam memastikan bahawa kesan daripada apa yang berlaku di peringkat global, contohnya dengan perubahan-perubahan blok ekonomi. Bagaimana kita boleh pastikan bahawa kesan tersebut kita boleh minimalkan, kita boleh bangunkan Bumi Putra. Datuk Dr. Zunika ditemui berita RTM selepas menjadi tetamu program Selamat Pagi Malaysia. Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin didakwa atas tuduhan menghasut. Beliau bagaimanapun mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan. Pendakwaan dibuat di Mahkamah Session Gua Musang. Bekas Perdana Menteri itu dituduh mengeluarkan perkataan menghasut di Felda Perasu 14 Ogos lalu. Pertuduhan mengikut Seksyen 4-1 Akta Hasutan 1948. Hakim Nik Muhammad Tarmizi Nik Muhammad Syukri membenarkan beliau diikat jamin RM5,000 sebutan semula kes 4 November ini. Telekom Malaysia Berhad TM merancang untuk memanfaatkan liputan gantiannya yang meluas di seluruh negara bagi menyokong ekosistem teknologi 5G walaupun perjanjian langganan saham SSA ditamatkan oleh Digital Nasional Berhad DNB. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulannya Amar Huzaimi Mat Deris menegaskan pihaknya masih berminat untuk memainkan peranan penting dalam pembangunan ekosistem 5G di Malaysia. We remain committed to continue play a key role in developing the 5G ecosystem for Malaysia and also facilitating the transition towards a dual network. With respect to our service, we are committed to ensure that there will be a continuation of our service. There's no impact to our services offering too. As I mentioned earlier, we will continue to provide best-in-town packages for our mobile 4G and 5G too at the onset of what we have announced. Terdahulu TM telah menerima notis penamatan daripada DNB untuk SSA yang ditandatangani pada 1 Disember 2023. Ia susulan permintaan dan rayuan TM ditolak untuk lanjutan masa berkaitan syarat sebelum tarikh akhir untuk mendapatkan kelulusan pemegang saham pada Mesyuarat Agung Luar Biasa EGM. Syarikat telekomunikasi itu berkata ia memerlukan masa tambahan selepas 21 Ogos 2024 untuk menangani perkara berkaitan EGM. Program iAsset Trust disasar mencapai sehingga RM100 juta nilai pelaburan menjelang hujung tahun ini. Menurut pengasas dan pengarah MPV Capitals Limited, David Hugh Chee Seng, sasaran itu didorong keyakinan tinggi pelabur terhadap kerjasama empat entiti. Empat entiti tersebut termasuk MPV Capitals Limited, Eramas Trustee Berhad, IDC Capital Sdn Bhd dan Labuan Financial Services Authority, Labuan FSA. Satu program yang bagus, yang berlisen dan lagi penting ialah dengan tim-tim saya
sales team saya, dia akan buat lebih lagi awareness. Macam mana boleh own satu rumah dengan lebih mudah, lebih cepat. Tambahnya, tumpuan akan diberikan kepada pengekalan modal dalam jangka panjang dan menyasarkan pulangan munasabah kepada pelabur. Bursa Malaysia dibuka sedikit tinggi meski Wall Street mencatatkan prestasi bercampur-campur dalam tempoh semalaman. Ia didorong kemungkinan pelabur beralih daripada saham teknologi menjelang pengurangan kadar faedah Amerika Syarikat bulan depan. Sementara ringgit tidak berubah berbanding dolar Amerika Syarikat ketika dibuka pagi tadi. Ini berikutan jangkaan yang tinggi terhadap langkah pengurangan kadar faedah oleh Riza Persekutuan FED Amerika Syarikat. Anda apa itu ICPT yang tertera pada bil elektrik anda? ICPT ialah Imbalance Cost Pass-Through atau pelepasan kos tidak berimbang. Dengan adanya ICPT ini, ia membolehkan kos bahan api sebenar dan kos penjanaan lain diselaraskan setiap 6 bulan berdasarkan turun naik harga bahan api dunia. Apa impak ICPT pada kita? Jika terdapat penjimatan dalam kos bahan api, kita akan diberikan rebat ICPT iaitu pengurangan terhadap kadar tarif yang dibayar. Sebaliknya, sekiranya terdapat kenaikan kos bahan api, surcharge akan dikenakan iaitu penambahan terhadap tarif elektrik. Bagaimana kita boleh mengurangkan bil elektrik? Mudah. Amalkan penggunaan yang cekap dan berkhidmah. Ia bermula dari rumah kita. Operasi bantuan kemanusiaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu di Gaza terhenti selepas Israel mengeluarkan arahan baru agar orang ramai berpindah dari Deir al-Balah. Arahan dikeluarkan pada ketika PBB membuat persiapan untuk kempen vaksinasi bagi kira-kira 640,000 kanak-kanak. Kempen dijangka bermula Sabtu ini. Kawasan tengah semenanjung Gaza itu juga merupakan tempat terletaknya pusat operasi PBB. PBB memindahkan pusat operasi utamanya di semenanjung Gaza ke Deir al-Balah beberapa bulan lalu selepas Israel mengarahkan agar orang ramai berpindah dari Rafah. Kakitangan PBB mendakwa zon kemanusiaan yang diisytiharkan Israel sudah semakin kecil. Ia kini sekitar 11% daripada seluruh semenanjung Gaza. Tapak yang ditetapkan sebagai zon kemanusiaan juga tidak sesuai untuk didiami dan menjalankan perkhidmatan. Iran memuji serangan drone dan peluru berpandu yang dilancarkan kumpulan Hezbollah dari Lebanon terhadap negara haram Israel. Pemimpin Hezbollah Hassan Nasrallah berkata kumpulan berkenaan yang disokong Tehran melancarkan serangan berskala besar ke atas Israel dengan mensasarkan pangkalan Glilot iaitu pangkalan utama perisikan tentera. Tentera Israel bagaimanapun mendakwa serangan berkenaan tidak terkena pangkalan itu. Mengikut jurucakap Kementerian Luar Iran Nasir Kanani, tentera Zionis telah kehilangan kuasa serangan dan daya penghalang yang efektif dan kini terpaksa mempertahankan diri daripada serangan strategik. Beliau menegaskan serangan Hezbollah menjangkau jauh ke dalam wilayah yang diduduki Israel. Kanani turut mengkritik Amerika Syarikat atas sokongannya yang menyeluruh kepada Israel sehingga gagal meramal masa dan tempat tindakan Hezbollah. Speaker Parlimen Muhammad Baghir Ghalibaf membandingkan serangan berkenaan dengan kekalahan pasukan Israel dalam perang 2006 dengan Hezbollah. Terbaru, negara haram itu melancarkan serangan udara ke Lebanon menyatakan bahawa mereka berjaya memusnahkan beribu-ribu pelancar roket Hezbollah.
Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO melancarkan usaha global menangani penularan Mpox daripada manusia kepada manusia. Pelan kesiapsiagaan dan tindak cepat strategik yang akan bermula dari September ini hingga Februari 2025 memerlukan pembiayaan $135 juta. Pelan bertujuan meningkatkan strategi pengawasan dan tindak balas, memastikan akses saksama kepada diagnostik dan vaksin, mengurangkan penularan haiwan ke manusia serta memperkasa komuniti dalam mengawal wabak. Pelan vaksinasi menyasarkan golongan paling berisiko seperti kontak rapat kes dan pekerja kesihatan untuk memutuskan rantaian penularan. Pelan juga beri tumpuan kepada kepimpinan dan bimbingan strategik serta memastikan akses kepada rawatan perubatan bagi kumpulan paling berisiko di negara terjejas. Jerman menderma 100,000 dos vaksin Mpox daripada stok tenteranya kepada negara Afrika yang terjejas akibat penyakit itu. Jurucakap kerajaan Stephen Hebestreit berkata Jerman bersama rakan kongsi Eropah juga akan menyokong Kesatuan Afrika dalam menubuhkan pengeluaran vaksin tempatan. Namun kaedah sebenar vaksin akan sampai ke kawasan yang terjejas masih belum dimuktamadkan. Kerajaan Jerman menyokong negara yang terjejas seperti Republik Demokratik Kongo melalui Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO dengan wang dan juga membawa kepakaran daripada institusi pakar Jerman. Makmal bergerak untuk mengesan virus itu juga akan dihantar ke Republik Demokratik Kongo. Pakar sedang dilatih untuk mengenali gejala penyakit dan mendidik penduduk tentang langkah pencegahan. WHO baru-baru ini mengisytiharkan tahap amaran tertinggi disebabkan wabak Mpox di Afrika dan varian baru yang berpotensi lebih berbahaya. Selain Republik Demokratik Kongo, Burundi dan negara jiran juga terjejas. Militan pemisah membunuh sekurang-kurangnya 39 orang dalam serangan berkoordinasi di barat daya Pakistan dan kebanyakannya menyasarkan etnik Punjabi. Menurut pegawai kerajaan dalam satu serangan, puluhan militan menghentikan kenderaan yang melalui lebuh raya di wilayah Baluchistan dan menembak mati 23 orang. Ini merupakan salah satu kes tembakan terburuk di kawasan berkenaan dalam beberapa tahun kebelakangan ini. Tentera Pembebasan Baloch BLA, iaitu kumpulan pemisah paling aktif di wilayah berkenaan, mengaku bertanggungjawab atas operasi berkenaan. Pegawai kerajaan melaporkan serangan itu berlaku sekurang-kurangnya di tiga daerah di Baluchistan yang miskin, yang mana pasukan keselamatan sedang bertempur dengan keganasan etnik dan pemisah. Di daerah Musahail, antara 30 hingga 40 orang bersenjata menghentikan 22 bas, van dan truk satu demi satu di sebuah lebuh raya yang menghubungkan Punjabi dan Baluchistan. Menurut pegawai kanan Najibullah Kakar, kenderaan yang menuju atau dari Punjabi dikenal pasti dan ditembak. Dalam kenyataannya, BLA berkata mereka melancarkan operasi di lebuh raya di seluruh Baluchistan dan mendakwa hanya mensasarkan anggota keselamatan. Kumpulan itu turut memberi amaran kepada orang awam untuk menjauhkan diri dari lebuh raya dan menambah sasaran peperangan mereka adalah tentera Pakistan yang menduduki kawasan berkenaan. Kerajaan Thailand sedang mempercepatkan pemulihan dan pembaikan rumah, hospital, sekolah, jalan raya dan infrastruktur yang rosak di seluruh negara berikutan banjir yang menjejaskan 13 wilayah. Menteri yang bertugas di Pejabat Perdana Menteri Thailand, Jakapong Sangmani berkata, terdapat 6 wilayah yang masih terjejas akibat banjir termasuk Chiang Rai, Payau, Nan, Prey, Phetchabun dan Sukhothai. Beliau berkata agensi berkaitan mempercepatkan saliran air bagi mengurangkan paras air dan mengepam air banjir keluar dari kawasan rendah bagi mengelakkan pencemaran. Sejak 16 Ogos, 22 orang terbunuh dan 19 yang lain cedera dalam banjir kilat dan tanah runtuh berikutan hujan monsun di Thailand. Jabatan Pencegahan dan Mitigasi Bencana negara itu berkata lebih 30,900 isi rumah di 13 wilayah terjejas. Jabatan Meteorologi dan Agensi Pembangunan Sains dan Teknologi Kebangsaan meramalkan Thailand akan terus mengalami hujan berterusan sehingga akhir Ogos.
Sementara itu, 13 orang disahkan terbunuh akibat kejadian tanah runtuh di Phuket. Menurut Gabenor wilayah itu, 19 orang lagi cedera dan 209 isi rumah terjejas. Tanah runtuh yang disebabkan oleh hujan lebat yang turun sejak malam Khamis sehingga Jumaat berlaku di belakang Buda Besar, tempat tarikan pelancong yang popular. Operasi mencari dan menyelamat telah selesai dan akan disusuli dengan kerja-kerja pembersihan. Kerja-kerja pembaikan akan dilakukan dalam tempoh 2 hingga 3 hari lagi. Saingan Liga Super 2024-25, Kuching City FC mengutip 3 mata berharga untuk kekal di kedudukan keempat liga dengan menewaskan Kelantan Darul Naim FC KDN FC 1-0 di Stadium Negeri. Kuching City menguasai sebahagian besar perlawanan itu dengan mencipta beberapa gerakan berbahaya, namun ketangkasan penjaga gol KDN FC Khatul Anwar Muhammad Jalil telah mengecewakan pasukan tuan rumah. Gol tunggal perlawanan dijaringkan pada minit ke-36 oleh Jordan Mintah yang menanduk masuk hantaran Amir Amri Saleh dari sebelah kanan pintu gol Kelantan. Meskipun bolos satu gol, Khatul Anwar terus menunjukkan kecemerlangannya, menafikan beberapa lagi peluang Kuching City untuk menambah jaringan. Kekalahan di Stadium Negeri malam ini merupakan yang ke-8 bagi Kelantan yang mengekalkan mereka di tangga tercorot liga. Menjelang Sukan Paralimpik Paris 2024, seramai 30 atlet para layak secara merit bagi menggalas cabaran negara di temasya dunia itu. Daripada jumlah berkenaan, terdapat beberapa atlet prospek emas menjadi sandaran utama negara. Perinciannya bersama Amirul Aizad Muhammad Syafie. Antara yang diangkat sebagai prospek emas jago angkat berat para negara, Boni Bunyau Gustin. Atlet berusia 26 tahun itu telah melakar kejayaan meraih pingat emas pada Sukan Paralimpik Tokyo 2020 dan Sukan Commonwealth di Birmingham. Memang nak kekalkan tempat saya di Paralimpik nanti, mengekalkan pingat emas. Dalam pada itu, status laku juara dunia di Kejohanan Olahraga Para Dunia 2024 di Kobe, Jepun menjadi motivasi terbaik buat atlet lontar peluru para Muhammad Ziyad Zulkifli. Kita bila kita dah dapat gold medal dekat World Champ, so semangat itulah. Saya akan terus bawa ke Paris City dan melakukan sejarah. InsyaAllah saya akan cuba terbaik. Atlet lompat jauh para negara, Dato' Abdul Latif Romli turun dengan misi tersendiri di Paris, iaitu melepasi catatan peribadi terbaik musim ini, iaitu 7.37 meter. Sebenarnya target first aku boleh buat rekod lah. Itu lah sebenarnya target sasaran. Dapat buat rekod, gold medal sebab boleh. Manakala bagi sukan badminton para lelaki negara, Chiah Lik Hau merupakan sandaran pingat emas bagi edisi ini. Impiannya agar lebih ramai atlet badminton para negara beraksi di temasya berkenaan. Kalau sudah sampai final, dua-dua pemain Malaysia dah sampai final, itu dah ditakdirkan lah, ya. So siapa-siapa menang pun saya pun rasa bangga. Amirul Aizad Muhammad Syafie, RTM. Baik, sekian berita tengah hari Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Saya Farhatul Asyati Osman. Assalamualaikum.